Assalamualaikum sahabat-sahabat senang jaya semua. Ha, kita kan minggu ni memang minggu nugget. Jadi ni resipi nugget yang kita wajib cuba bila kita ada nugget. Sebelum tu selamat hari Malaysia semua. Jadi ha, ni nugget hari tu kita punya last batch. Kiranya ni dah terpawel lah ha. Sebelum tu siapa yang baru je datang ke channel Senang Jah ni, jangan lupa subscribe dulu channel Senang Jah. Kalau suka video ni, jangan lupa like dan share dekat kawan-kawan. Jadi hari ni kita nak buat nugget balado. Jadi kita perlukan semua bahan-bahan ni. Cabai tu kita petik je. Alhamdulillah kami tanam cabai besar tau. Tapi hasilnya taklah wow sangat. Cuma cukup lah untuk makan. Sebab kami bukan je pemakan cabai besar sangat pun. Jadi banyak tu pun dah cukup. Ha, nugget ni memang kita buat sendiri tau. Lepas tu kita frozenkan dia. Tapi kami selalunya memang akan habislah dalam masa 2 minggu. Ha, tapi kalau simpan elok boleh tahan lama tau. Jadi kalau siapa yang memang peminat nugget, boleh cuba resipi nugget kami dekat video-video yang sebelumnya. Cara buat nugget pun ada macam-macam cara tau. Ikutlah sesuai masing-masing kan. Ha, ingat tak hari tu kita punya chopper rosak kan sebab buat nugget. Ni dia dah kembali asal. Ha, kami hantar pergi repair. Alhamdulillah lah boleh repair. Tapi cuma tak boleh nak guna macam dulu dah. Dia kata kena buat pelan-pelan je. Ha, tak apalah asalkan dia okey. Tu pun duk bawa WhatsApp. Risau. Tak ada siapa ke nak sponsor chopper kan? Kami memang pengguna chopper tau. Kalau tak ada tu memang susah lah. Ha, nak buat sambal penyet, sambal belacan pun kadang boleh guna. Ha, ni sekarang kami mood belado tau. Ha, jadi nak buat belado-belado ni kalau tak ada chopper payahlah kan. Ini kita buat ekstra tau. Ha, lupa nak habak awak banyak sangat kan. Sebab kita buat ekstra, jadi kita boleh simpan dalam peti. Macam simpan yang penyek tu kan. Ha, sama je. Lepas tu kita masukkanlah bahan-bahan ni. Garam secukup rasa, masukkan sedikit gula. Lepas tu bubur sos tiram. Sos tiram pun habis. Ha, jenuh dah kocak-kocak ayam kan. Lepas tu masukkan perasa sikit. Ha, bila dah rasa dia tu okey, ha, kiranya okey lah. Tapi kena masak lama sikit, minyak bubur lebih. Terutama kalau kita nak simpan lama tau. Nak simpan dalam peti kan, macam kami nak buat stok. Jadi bila malas nak masak tu, goreng ikan, goreng ayam, ha, masuk je sambal belado ni. Senang kan, ha, rasa pun memang sedap. Dia kena masak lama sikit supaya dia betul-betul layu. Lepas tu, ha, dia kena masukkan lebih minyak. Ha, ni kita asingkan dah bahan yang kita lebihan tu lah. Ha, nanti kami akan masukkan dalam jar elok-elok. Lepas tu boleh simpan dalam peti bila dia dah sejuk. Ha, sambal belado ni senang sangat. Sebab tu lah ramai orang suka kan. Nugget ni kalau boleh jadi pengganti bila tak ada ayam ataupun lauk apa-apa. Ha, kalau buat sosis pun boleh. Jadi selamat mencuba. Kami ada tempe, jadi sayanglah kalau tak buah tempe. Kami kat rumah ni memang gila tempe tau. Hui, sedap oh kalau buah tempe dalam ni. Kalau buah ikan bilis, tabuk ikan bilis rangu-rangu kat atas pun sedap. Jadi selamat mencuba tau.